fi lailatil qadr wa ma adraka ma lailatul qadr lailatul qadri khairum min alfi shahr tanazzalul malaikatu warruhu fiha biizni rabbihim min kulli amr salamun hiya hatta matla'il fajr. Sadaqallahul azim. Bismillahirrahmanirrahim. Inna anzalnahu fi lailatul qadr wa ma adraka ma lailatul qadr lailatul qadri khairum min alfi shahr tanazzalul malaikatu warruhu fiha bi'izni rabbihim min kulli amr salamun hiya hatta matla'il fajr. Sadaqallahul azim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bersama dengan Ustazah Aminah bagi PDPF subjek pendidikan Islam dalam bidang Al-Quran, iaitu sambungan daripada surah Al-Qad. Baik, sebelum ini seperti yang kamu nampak, ada dua video yang daripada kawan kamu yang telah hantar kepada Ustazah bacaan surah Al-Qad. Alhamdulillah, bacaan yang sangat bagus. Dan yang belum hantar, boleh PM hantar video ataupun audio kepada Ustazah. InsyaAllah sama-sama kita tengok, dan insyaAllah Ustazah akan betulkan bacaan kamu. Dan semoga bacaan kamu semua menjadi lancar dan bagus sebagai amalan harian kita. Kita boleh baca surah Al-Qad dalam solat, insyaAllah bermanfaat. Okey, hari ini Ustazah mau bagi sedikit bagaimana untuk membaca surah Al-Qad dengan lancar dan bertajwid. Okey, kamu tengok slide yang pertama. Slide yang pertama, okey, bacaan dua harakat. Baik, surah Al-Qad terdapat beberapa jenis kalimah yang mengandungi huruf mat. Okey, huruf mat yang pertama iaitu mat asli. Kamu ingatkan mat asli alif, waw dan ya. Okey, kalau dalam kalimah tu ada mat asli, kita kena baca dua harakat. Tak boleh terlebih panjang, tak boleh juga pendek. Okey, contoh, kamu tengok contoh Ustazah bagi ayat surah Al-Qad yang pertama tu, anzalnahu. Kalau kamu perasan selepas huruf nun ada tanda mat asli, kena baca panjanglah dua harakat. Anzalnahu, tak boleh baca anzalnahu, salah, tak boleh, mesti baca panjang dua harakat. Anzalnahu fi, okey, fi pun selepas huruf fa tu ada mat asli, kena baca. Okey, ayat yang kedua, wa ma adraka ma lailatul qadr. Okey, adraka ada mad asli, ma juga saya tak tanda di situ, saya lupa, tapi kamu tengok selepas ini ada tanda mad asli, kita baca panjanglah ma lailatul qadr. Tanazzalul malaikatu warruhu fiha bi'izni rabbihim min kulli amr salamun hiya hatta matla'il fajr. Okey, slide yang seterusnya, bacaan 4 hingga 5 atau 6 harakat. Baik, terbahagi kepada dua, mat muntasil dan juga mat muntasil. Dalam surah Al-Qad ada juga kalimah yang mengandungi mad munfasil dan juga mad muttasil. Baik, apa dia mad munfasil? Mad munfasil ialah mad berasingan. Okey, mad munfasil juga dipanggil sebagai mad jaiz.
Okey, apabila apa maksud mad jaiz ni, mad mufasil ni? Apabila huruf mad bertemu dengan hamzah di dalam dua kalimah yang berasingan. Okey, bacaan dia mesti 4 hingga 5 atau 6 harakat. Okey, mad muttasil pula juga dipanggil sebagai mad wajib. Apa dia mad muttasil? Mad muttasil ialah mad berangkai. Maksudnya apabila huruf mad bertemu dengan hamzah dalam satu kalimah. Okey, mesti baca 4 hingga 5 atau 6 harakat. Baik. Contoh mad munfasil. Okey, kalau kamu tengok di slide tu, inna kalau kamu perasan di selepas huruf nun tu ada tanda mad munfasil. Kena baca sampai hingga 5 atau 6 harakat lah. Contoh, inna anzalnahu fi lailatul qadr. Okey, itu contoh bacaan kalimah yang mengandungi mad munfasil. Baik, bagi mad muttasil, kamu tengok di slide, tanazzalul malaikatu, malaikatu. Ha, itu adalah mad muttasil. Kena baca 4 hingga 5 atau 6 harakat. Okey, baik. Seterusnya, bacaan tidak dengung ataupun izharkan bacaan atau jelas. Maksudnya, kita tak boleh baca panjang lah. Kita tak boleh baca panjang bersama dengung. Kita kena baca pendek saja. Okey, di mana apabila kamu bertemu nun sukun ataupun nun sakinah, maksudnya nun mati, dan tanwin bertemu dengan 6 huruf hijaiyah. Huruf apa? Huruf apa? Alif, hamzah, rin, ha, kha, ain, ha. Okey, kalau jumpa salah satu daripada huruf hijaiyah ini, tak boleh baca panjang atau dengung. Mesti izharkan, mesti pendekkan. Ini dipanggil sebagai izhar halki. Kalau kamu ingat dulu kamu belajar izhar halki, tak boleh baca panjangkan, kena baca pendek. Contoh ayat kamu tengok, min alfisyah. Okay. Nun mati bertemu dengan alif. Alif tu salah satu daripada huruf izhar halki. Tak boleh baca panjang, kena baca pendek. Lagi contoh lain, salamun hiya. Salamun hiya, tanwin bertemu dengan ha. Kena baca pendek. Salamun hiya hatta matla'il fajr. Okey, setakat ini sahaja dulu. Semoga ilmu yang ustazah ajar ni sedikit sebanyak dapat kamu ambil dan semoga kamu amalkan dalam kehidupan seharian kamu. Maksudnya, misalnya kamu baca Al-Quran, baca surah Al-Qad, ingat tadi ustazah ajar tu. Okey, kalau ada apa-apa pertanyaan ataupun masalah, kamu boleh PM ustazah. InsyaAllah ustazah akan cuba jawab segala persoalan kamu. Okey, berjumpa lagi dalam video PDPR yang akan datang. Semoga kita bertemu lagi. Kita jaga kita. Assalamualaikum.